Hai semua, Assalamualaikum. Dan juga selamat malam dan juga selamat berbuka dan juga selamat Ramadan dan juga selamat semualah. Hai, buat apa? Tahu ada yang pergi bersahur, pergi bersahur pula. Ada yang terawih hari ini, tapi hari ini lain tak terawih. So, lain nak tunjukkan jenis-jenis foundation. Kau tak jenis-jenis foundation? Jenis-jenis foundation yang kita boleh guna. Bagus. Okay, I'm so sorry sebab mungkin ramai yang macam lamanya Lan tak live dekat skinelle kan. Bulan puasa ni Lan agak busy. Lepas tu hari tu tak sihat semua kan. So sekarang ni Lan akan Lan akan sharekan tentang foundation. Mungkin ramai daripada kita yang tak tahu. Ramai daripada kita yang tak tahu tentang foundation. So Lan akan sharekan pasal foundation. Muka cantik gila lighting. Cantik sangat-sangat. Lighting sangat-sangat memberi hari ni. Hai, siapa yang masuk boleh hai tak? Say hi. Hai dan juga share. Hai Hayat Hidayah. Siapa first time tengok Lan? Saya. Dalam tu. Siapa yang first time tengok Lan? Okay. Hai Jen Jenny. Hai Nur Ija. Hai Hanis. Hai Ija Maria. Boleh share tak? Siapa first time tengok Lan? Lan tahu ada yang, mungkin maybe ada yang first time tengok Lan. Hai Syafika. Cantik kan lighting kan? Lighting dia sangat, sangat memberi lighting dia. Banyak sekarang foundation berminyak kan? Tak adalah foundation berminyak pun. Cuma cara untuk kita kawal foundation tu. Hai Jiasin. Okay. Dia bukan berminyak. Cuma cara kita nak apply foundation tu betul ke tak. Okay. Hai Ija Maria. First time. Okay. So hari ni, korang boleh tak share dekat group? Boleh tak share dekat group? Share dekat group mana-mana ke? So that ilmu ni akan berterusan, orang kata akan. Okay. Tapi nak contoh kena charge selalu. Itu cepat habis lah. Okay. Boleh tak korang share dekat group ke? Dekat mana-mana ke? Sebab hari ni first time juga. Hai Hanis Aisyah. Sebab hari ni Lan nak ceritakan tentang satu foundation, iaitu foundation skinelle. Siapa pernah dengar tentang skinelle? Siapa pernah dengar tentang skinelle? Ramai yang tak tahu tentang foundation skinelle ni. So Lan akan bagi tahu kat korang tentang foundation skinelle ni. Korang komen lah, jangan diam je. Komen. Blue foundation. Okay, Farhanu betul. Blue foundation. Syafiqah Sara tahu tentang foundation skinelle. Ya, eh? Pernah nampak artis pegang je tapi tak pernah try. Yang hidup, kau kena tekan dia banyak-banyak kali. Mungkin ramai yang tak tahu tentang foundation skinelle. So Lan akan ceritakan tentang foundation skinelle. Korang tahu tak apa tu skinelle ni? Foundation ni skinelle. Muka Lan nampak licin yang bersih lah. Okay. Sebab Lan pakai Lan punya scrub. Okay, sekejap lagi Lan akan ceritakan tentang foundation ni. Okay. Okay, so
Nak akan ceritakan tentang foundation ni. Okay, dekat luar sana ada sangat banyak foundation. Okay, apa beza foundation skinelle dengan yang lain? Okay, nak akan cerita. Okay, foundation skinelle ni dia adalah blue foundation. Foundation boleh conceal kening tak? Boleh. Hai Ija, okay. Foundation skinelle ni kenapa dia lain? Sebab dia adalah blue foundation. Dan dalam foundation skinelle ni dia ada ada collagen. Collagen yang tak ada dalam foundation lain. Korang nak tahu tak apa fungsi collagen? Okay, fungsi collagen ni sejak kita dilahirkan, sejak kita bayi, dalam kulit kita ni memang ada collagen. Okay, collagen yang sangat banyak. Sebab itulah kulit baby dia tegang, dia tak kendur. Okay. Dan korang nak tahu tak bila korang dah kurang collagen dalam kulit muka, contohnya bila kita dah berusia kan, semakin kita berusia semakin berkedut kulit kita. Kenapa berkedut? Sebab kurangnya collagen. So untuk tambah collagen, kita kena makan suplemen, kita kena guna produk yang ada collagen. So antaranya adalah collagen ikan jerung, iaitu collagen yang ada dalam foundation skinelle ni. Okay, tak banyak foundation yang ada collagen dan juga sumber collagen daripada okay, dan sumber collagen daripada foundation ni adalah sumber daripada ikan jerung. Tak pun kau mute je. Ha, iaitu sumber collagen ni adalah daripada ikan jerung. Okay, harga foundation ni adalah RM140. Okay, foundation ni dia bukan foundation biasa-biasa tau. Kalau korang pakai, okay, dia akan dapat membantu untuk menegangkan kulit muka korang dan juga membantu merawat. Okay, kita kena bezakan between kosmetik dan juga skincare. So skincare ni adalah benda yang kita guna untuk bantu untuk sihatkan kulit kita. Kalau kosmetik ni pula dia hanya akan bantu untuk mencantikkan kulit kita untuk seketika. Kalau kosmetik ni dia akan selama-lamanya macam cantik lah penjagaan kulit kan. So foundation skinelle ni dia ada kedua-duanya. Okay, kosmetik dan juga skincare. So sebab tu Lailan suka pakai foundation skinelle ni. Hai Fadilah. So foundation skinelle dia, packaging ni kan, dia sangat besar macam ni. Okay, dia sangat besar dan juga yang paling special, okay, ni penutup dia. Dan paling special, bila korang buka foundation ni, dia ada beauty blender dekat depan ni. Nampak tak? Beauty blender. So korang dah tak perlu pakai beauty blender yang lain dah. Kan kalau kebiasaannya kita kena pakai beauty blender yang macam ni kan. Hai Syamimi. Nina tak masuk lagi. Okay, kebiasaannya kita kena pakai beauty blender macam ni kan. Okay, so sekarang ni kita dah tak perlu beauty blender ni. Sebab kita ada beauty blender yang memang melekat dekat botol ni. Okay, hai Hayuni. Prix Euro. Apa tu? Okay, memang dah melekat dekat botol foundation ni. So dia akan keluarkan sikit foundation ni. So untuk keluarkan foundation ni, korang kena tekan macam ni. Korang kena tekan butang yang kat sini. Okay, dan foundation tu akan keluar. Nampak tak? Foundation ni dia warna biru. Okay, foundation ni dia warna biru. So bila orang pelik tau, kenapa foundation ni warna biru lain kan? Bila kena kat muka tak biru ke? Tidak. Okay, so dia akan ambil foundation ni guna beauty blender yang ada ni je. And then bila kita dab dekat muka, dia akan ikut warna kulit kita. Dan foundation ni dia sejuk tau. Hai Umaira Ira. Bila dia sejuk, dia akan membuatkan korang punya kulit tu, korang punya pori-pori tu tertutup. Okay, so nampak tak? Lain dab. Dab terus macam tu je dekat muka. Nampak tak? Ha. So foundation ni sangat-sangat senang nak dapat. Sesiapa yang nak, sesiapa yang berminat nak beli, korang boleh komen saya berminat. Nanti HQ akan PM. Okay, sekarang ni lah nak ceritakan pasal harga dia. Okay, harga dia 30ml tau. Botol dia sangat besar. Besar tapak tangan macam ni. Hai Izma. Hai Shikin Rin. Okay, harga dia memang sangat berpatutan. Okay, harga sebenar dia adalah RM140 sebotol. Tapi sekarang ni HQ tengah buat promosi, harga dia bukan RM140 tapi harga dia hanyalah RM95 sahaja. Okey, daripada RM140 HQ buat promosi RM95 sahaja. Okey, tak nampak saya nampak. Okey, bukan RM140 sekarang tapi harga dia hanyalah RM95 sahaja dan anda boleh cantik-cantik masa pagi raya. Okey, so kan korang tak perlu beauty blender, korang terus dab macam ni je. Okay, sesiapa yang nak dengan harga RM95, sebab RM95 ni sangat limited tau, limited edition. Siapa yang cepat saja akan dapat harga RM95, siapa lambat akan dapat harga normal RM140. Usaid ni kenapa? Dia okay lagi tau, macam-macam dah tahu dan share.
lantak dia lah. Okay. Wow, murah dah. Ya, sangat-sangat murah. Okay. So, bila korang dab, okay, dia sangat sejuk dekat muka. Kenapa dia ada sejuk? Sebab dia ada cooling effect. Korang pernah tak macam makeup-makeup artis pengantin dekat kampung kan? Dia selalu tuang muka pakai ais sebelum dia makeup. Sebab dia nak dapatkan efek yang sejuk tu. Okay. So, dengan foundation ni, korang dah tak perlu pakai ais dah. Sebab foundation ni memang sejuk. Okay. Dia nak dapat sejuk tu sebab dia nak kecilkan korang punya pori-pori. Supaya korang punya makeup lebih tahan lama. Yes, sesuai untuk semua jenis kulit. Yes, macam tu je senang. Yes, Maya. Sangat senang. Okay. White tak nampak je parasit tu. Lain tak nampak pun. Siapa dia? Kan tak penting pun. Hi, Faizurina. Okay. Nampak tak? Lain dab. Tadi warna biru kan, tapi bila land dab, dia akan masuk dengan warna kulit kita. Okay, dia bukan full coverage tau, dia medium coverage. Okay, so land dab macam ni. Kena rajin dab macam tu. Hi Cik Nas, hi Faizurina, hi Zafika. Okay, so bila dab macam tu. Okay, dab macam tu. Hi Tika Ikin. FD apa ni? Ini nama dia Foundation Skinelle. Sesiapa yang baru masuk, Foundation Skinelle ni sekarang tengah ada harga promosi. Harga betul dia RM140, tapi sekarang tengah promosi bukan RM140 tetapi hanyalah RM95 sahaja. Okay? Macam tu, bak. Saya nak pakai belah ni pula, nampak tak? Sambil korang dab, sambil-sambil tu korang picit dia. Picit button ni, nampak tak? Button ni. Okay? Hai Rus Emilita, hai Sungkai. Berapa lama tahan? 5 ke 6 jam. Lain cakap hai dekat anak. Hai Arshad. Hai Arshad. Okay. Tak, dia sebenarnya nak tahan lama bukan based on foundation tau. Nak tahan lama ni based on korang punya primer. Kalau korang tak pakai primer terus letak foundation, memang korang punya foundation takkan tahan lama. Okay, korang kena pakai primer. Okay, so nampak tak? So harga dia RM95. Okay, harga betul RM140, tapi sekarang ni tengah ada promosi RM95 sahaja untuk orang-orang yang terawal. Kalau beli lewat tak dapat harga ni. Okay, so kalau korang nak, korang boleh komen saya berminat. Saya berminat. I don't know the price in euro. I'm sorry Fatimah Zahra. You can PM the page. Okay, hi Fairos. Hi Husna Una, okay? Hai Zihalawatul. So siapa yang berminat boleh komen saya berminat. Okay. So foundation Skinelle ni adalah antara foundation yang Lan gunakan untuk makeup Lan punya customer. Kan. Kalau customer nak makeup-makeup any paste, makeup-makeup yang simple untuk keluar jalan-jalan, so Lan akan pakai foundation ni. So siapa yang berminat boleh komen saya berminat. Nanti HQ akan PM. Okay. HQ akan PM. So sabar. Hai Amy Aminah. Okay, so foundation ni korang kena pandai pilih tau. Kalau korang salah pilih, nanti korang punya muka akan jadi kelabu. Korang punya muka akan cerah daripada leher, akan cerah daripada tangan. Satu lagi lah nak beritahu, kita punya tujuan untuk kita makeup. Tujuan kita makeup bukan untuk putihkan kulit tau. Tujuan kita makeup adalah untuk sekatakan warna kulit kita. Kalau kita ni kulit gelap, kita jangan putihkan kulit kita. Hai Husna, ya kekal time panas. Saya biasa makeupkan artis pakai this foundation. Kalau kulit gelap tak nampak kelabu ke warna kulit? Tidak, Hanis Aisyah. Tidak, okay? Okay, so kalau kulit korang gelap, korang janganlah pakai foundation yang putih. Kita punya tujuan untuk makeup bukan untuk memutihkan kulit. Kita makeup adalah untuk menyamakatakan warna kulit kita. Okay, kalau kulit kita tak sekata, kita kena lah pakai concealer, kita kena pakai color corrector untuk samakan warna kulit kita, kan? Janganlah tiba-tiba leher hitam tau, tangan sama warna dengan leher, kan? Tiba-tiba muka putih. Macam Lan, badan Lan putih tau. Lan ada sunburn sikit, nampak tak? Badan Lan putih, cuma Lan ada sunburn sikit. Okay, lagi satu Lan nak bagi tahu. Yes, betul Safika. Hai Farah Wahidah. Lagi satu Lan nak bagi tahu, foundation ni dia ada sunblock. Okay, dia ada SPF 35. Apa itu sunblock? Sunblock ni dia akan halangkan daripada kulit kita sunburn, daripada kena kulit cermin tadi kan. Okay, so this foundation dia ada sunblock. So kalau korang pakai foundation ni, dia akan jadi macam sunblock juga. Korang dah tak perlu pakai sunblock yang beli kat kedai tu. Kalau kulit cepat berpeluh, okay, Shikin Rastam. Okay, siapa-siapa nak tanya soalan boleh tanya eh. Dia akan jawab. Okay, kalau kulit cepat berpeluh, kita memang tak boleh buat apa-apa. Tak ada produk yang boleh menyekat peluh. Okay, kalau kita nak make up juga,
Kan, tapi kuat berpeluh, kita hanya perlu dab je dengan tisu. Kita dah siap make up kan, lepas tu berpeluh, kita ambil tisu, kita tekan. Okay, kita tekan. Jangan seretkan tisu tu, kita tekan sahaja. Kan, contohnya kan, kalau korang ada tisu macam ni. Hi Nisman, okay, sesiapa yang nak tinggalkan nombor telefon, komen saya berminat. Foundation apa? Foundation skinelle. Ya, yeah, Ija Maria boleh kan. Kan kalau korang dah make up tu kan, kalau lagi satu dia nak bagi tips kan. Contohnya kalau korang jadi pengapik ke pengapik kan, biasanya kalau pengantin bersanding tu, dia akan pegang tisu untuk pengantin kan. Lepas tu kalau pengantin berpeluh kan, dan tengok ada pengapik yang juga set macam ni tau. Korang nampak tak, bila korang kesat macam ni, foundation yang korang pakai tadi pun hilang, nampak tak? Dia kesat peluh tu macam ni. Korang tak boleh, kalau korang make up bila berpeluh, korang tak boleh tarik macam ni tau. Kalau korang tarik macam ni, hilanglah foundation tu. Faham tak? Hai Haizat. Kalau korang make up lepas tu berpeluh, korang hanya perlu sediakan tisu. Lepas tu kan, lagi bagus korang kepit macam ni. Lepas tu korang tekan je dekat peluh tu. Jangan tekan kuat sangat. Okay? Hanya perlu peluh tu menyerap dalam korang punya tisu, dah. Jangan tarik. Bila korang tarik, itu yang korang punya makeup bercapuk lah, tak tahan lama lah. Kan, sebenarnya foundation tu bagus. Kan, foundation beli pun jangan mahal. Lepas tu sebenarnya cara apply salah, cara kita handle salah. Lepas tu salahkan foundation, betul tak? Dan jumpa ramai orang macam tu eh. Foundation tu nak pakai pun dah bagus kan. Lepas tu sampai dekat orang lain pakai, dia kata, eh tak bagus lah foundation ni, Lan jangan beli. Lan kan, kalau orang kata foundation tak bagus, lagi Lan beli. Sebab Lan nak try, Lan nak rasa betul korang kata tak bagus kan. So bila Lan pakai, okay je, tak ada apa-apa pun. So macam foundation skinelle ni, korang hanya perlu pakai nipis saja, korang tak perlu pakai tebal. Contohnya kalau korang nak keluar pergi beli barang ke dekat pasar raya, korang janganlah pakai foundation tebal-tebal sangat. Pakai foundation macam skinelle ni saja. Korang pakai foundation skinelle ni, lepas tu korang pakai loose powder, dah siap. Dah ada coverage dekat muka. Kan Eddy kan? Okay Shikin, betul kan Zafika, Husna? Sangat betul. Kadang-kadang orang yang handle foundation tu salah kan. Kalau kita ni handle foundation salah, belilah foundation sebahagian mana pun, memang takkan cantik. Kita kena belajar teknik yang betul, baru kita boleh complain foundation ni okey ke tak, ini betul ke tak. Okay? Pernah dapat customer yang peluh gila, lepas tu perpandang pula ada ipar dia, so basuhkan spine and dab. Allahu sabar jelah. Ha, okay. Kau nak basuhkan spine, lepas tu nak dab buat apa? Apa fungsi? Muka dah basah sebab peluh, lepas tu nak basahkan lagi spine, lepas tu nak basah dabkan basah kat muka. Nampak tak orang kita tak ada ilmu? So kita kena belajar. Kadang-kadang peluh tarik guna tangan, sebab tu makeup store jual blotting paper. Itu dia punya function. Yes, Zafika, sangat betul. Okay. Hai Lan, Tika baru je beli, bagus sangat, sesuai dengan muka, baru pakai 2 minggu, Alhamdulillah kan. Lan dah kata foundation skinelle ni ada banyak sangat feedback yang bagus. Kalau korang nak tengok lagi feedback yang bagus, korang boleh masuk Facebook skinelle ni, page dia. Lepas tu korang tengok ada banyak sangat testimoni. Testimoni dia bukan saja daripada rakyat-rakyat biasa kan, artis-artis pun dah ramai pakai foundation ni. Skinelle ni, faham tak? Kan, korang kenapa macam lain-lain bagi review yang jujur tau. Kalau jujur boleh beritahu tak macam nak beli. Hai Sofia, Sophie Khairuwa. Okay, akak kalau akak nak beli, akak komen je saya berminat, nanti HQ akan PM akak. Akak Sophie PM je saya berminat, nanti HQ akan PM akak, jangan risau. Okay. Kalau nak PM page skinelle pun boleh juga, lagi senang. Siapa yang perasan, nampak tak lighting lah macam sangat memberi. Lighting ni macam sangat cantik. Kan, lighting ni sangat cantik. Full coverage tak? Dia bukan full coverage, dia medium coverage. Okay, lagi satu lah nak bagi tahu tentang low coverage, medium coverage dan juga full coverage. Okay Sophie, lighting on kan Zafika? Memang sangat lighting ni sangat cantik. So tengok Len nak dah pandai sikit buat kening, Alhamdulillah. Skinelle ni local product ke? Betul tu Biana, dia local product. Okay, apa tadi Len nak bagi tahu? Okay, Len nak bagi tahu tentang jenis foundation. Jenis foundation dan juga jenis kulit. Okay. Satu, masyarakat kita, terutamanya masyarakat Melayu, jangan terasa eh, masyarakat Melayu, ini yang Len jumpa selalu. Kalau nak beli foundation, nak beli yang full coverage je. Kan, kalau beli foundation, nak full coverage. Beli foundation, nak full coverage. Tapi bila Lan tengok kulit,
kulit kau cantiknya, tak ada parut, tak ada satu, tak ada satu parut pun, tak ada satu celah pun. Putih melepak, fair, kulit fair, tak ada apa-apa. Kan? Macam kulit Adira tu, tapi nak beli foundation full coverage. Kenapa orang yang kulit cantik nak beli full coverage? Kenapa? Nak tutup apa lagi? Orang ciptakan foundation full coverage tu untuk orang yang ada masalah toner kulit tak sekata. Untuk bagi tutup betul-betul dia punya warna kulit tu dan menampakkan warna kulit yang lebih sekata. So kalau kulit kita cantik, tak perlulah pakai full coverage. Medium sajalah cukup. Kalau macam Adira tu betul-betul cantik, low coverage pun dah memang sangat memberi muka dia. Okay, Lan nak beritahu satu benda, kulit yang cantik jangan letak banyak sangat produk. Dan juga orang yang betul-betul cantik jangan make up terlampau heavy, sebab nanti muka dia akan jadi tua. Daripada muka dia muda kan, bila shading parang sangat, mata ni heavy sangat, dia akan jadi tua muka dia. So kalau kita ni memang dah lahirnya memang cantik macam Lan, Lan hanya perlu make up yang tipis sahaja. Tak gitu kan. Tiba-tiba kan, tiba. Okay, so contohnya kalau macam kulit Lan ni, Lan ni lelaki. Okay, Lan ni lelaki, ada kesan parut misai, ada kesan parut janggut, ada kesan Lan pula ada parut-parut berlubang. Lepas tu Lan ada dark circle. Sebab tu lah Lan perlukan foundation yang full coverage. Faham tak? Lan perlukan foundation yang full coverage untuk menutup segala hitam-hitam ni, untuk menutupkan Lan punya misai ni, untuk tutup Lan punya dark circle. Sebab tu Lan perlukan foundation yang full coverage. Korang janganlah kulit dah cantik masih nak pakai full coverage. Tapi kalau korang nak make up pengantin, macam pak yang cantik tu tergelak tiba saja kan. Betul kan Maya Sarah kan? Kalau kulit kita cantik, jangan letak terlampau banyak produk on your skin, sebab nanti akan merubah skin korang yang natural tu, yang natural beauty tu. Melayu ni kan korang ni ramai sangat natural beauty kan. Macam natural beauty macam mata-mata ala-ala mata-mata Korea gitu kan. Ala-ala mata Korea gitu kan. Kan cantik tu nak Korean look. Korang, kalau korang nak make up Korean look, tak perlu make up pun. Korang ambil jari, tarik macam tu kat atas, dah Korean look dah. Dah opa sarang hair dah. Nampak? Dah opa sarang hair, nampak tak? Tak perlu make up pun. Kan, ini jenis make up anak polis life. Hai Chua Kara. You kenal I ke? Kan, ini kalau make up Lan, make up look pergi birthday party boleh tak? Boleh tak bagi spesifik birthday party tu sebenarnya ada make up yang spesifik ke pergi birthday party? Kan? Lepas tu, Lan, boleh tak make up cara untuk make up apa lagi? Cara untuk make up pergi pejabat. Pergi pejabat simple je lah. Birthday party pun simple. Make up simple. Faham tak? Kau faham tak? Kan? Lain lah kalau make up macam okay, smoky eyes. Look smoky eyes tu, kita tahu smoky eyes tu macam mana. Okay, Lan nak bagi tahu perbezaan smoky eyes dan birthday party. Kalau smoky eyes tu, korang nampak tak sebenarnya macam mana smoky eyes? Okay, kalau birthday party, korang nampak tak make up birthday party macam mana? Okay, look yang ada signature ni, bila korang nampak, itu adalah look tu. Faham tak? Contohnya macam smoky eyes. Oh, ni smoky eyes ni. Okay, ni smoky eyes. Kan, tiba-tiba korang nampak ada seorang lagi, okay, ni look birthday party ni kan. Macam dia cakap orang kahwin kan. Okay, orang kahwin buat smoky eyes. Oh, pengantin ni bersanding, dia buat smoky eyes lah kan. Lepas tu ada seorang lagi, kawan ni kata, eh, dia bersanding bukan smoky eyes lah, dia bersanding tu look birthday party. Faham tak? Tak ada. Kau nak pergi birthday party, kau make up lah macam mana pun, tak kisahlah kan. Sebab birthday party tu satu benda yang general tau. Lepas tu ada yang minta lah make up tema back to school. Kau kat sekolah kau make up ke dik? Kan? Kau dekat sekolah, kau make up macam mana? Kau smoky eyes ke pergi sekolah? Kena kau on fleek ke? Kau pergi sekolah kau tak ada make up dik? Ha kan? Betul tak? Betul. Betul kan? Kalau cakap betul-betul lah. Orang kita ni kena faham makeup-makeup ni. Lepas tu kan, nak makeup, ada Lan tu, esok tolonglah buat makeup untuk pergi Jaya nak beli barang. Lan nak makeup macam mana? Makeup pergi Jaya, nak tulis Jaya ni kat muka. Macam nak cover lingkaran hitam bawah mata, itu kena pakai orange character kak. Pakai orange character, lepas tu kak pakai foundation.
dia make up tu. Hai Kak Mira, make up back to school. Dapat kan, you get it, korang sekolah kan? Ha, kalau korang tak sekolah, korang tak faham. Maksudnya korang sekolah lah korang faham ni, okay? So, sesiapa yang nak beli foundation skinelle ni, sesiapa yang nak beli foundation skinelle ni, foundation skinelle ni, harga dia RM140. Okay? Tapi sekarang tengah ada promosi, harga dia RM95 sahaja. So, siapa yang berminat nak beli, boleh komen saya berminat. Nanti HQ akan PM anda. Bibi aku hitam tau, aku isap rokok. Macam mana nak bagi, macam mana nak bibi pink macam kau? Jangan suruh berhenti rokok. Okay, konsep dia macam ni. Engkau, bibi kau hitam sebab kau isap rokok. Kau tahu benda tu. Lepas tu, okay takpelah, aku bagilah jalan penyelesaian. Aku cakap, nak bibi pink sebelum tidur pakai pelantar. Contohnya aku tak buat pun sebab aku punya natural beauty kan. Sebelum tidur pakai pelantar. Bibi kau nak pink dah. Besok kau isap rokok lagi. Kan? Sebab kau cakap kat aku jangan suruh berhenti rokok kan. Salah satu benda yang kau nak buat untuk bibi pink, kau kena berhenti merokok. Macam mana aku nak, kau dalam hari ni bibi kau pink, lepas tu kau pergi isap rokok, lepas tu hitam balik, lepas tu esok kau pinkkan balik, lepas tu kau isap lagi. Maksudnya kau kena berhenti merokok lah untuk jadikan bibi kau merah. Betul Zafika. Hai Zuliaka, hai Fauzia. Betul tak nak cakap? Dalam hidup ni ada peraturan tau. Ada benda yang kita perlu ikut untuk kita jadi cantik macam Lan. So korang perlu ikutlah apa Lan buat. Lan cakap berhenti merokok. Pakai scrub bibir pun boleh Kak Mira. Lan nak cakap dekat dia pakai scrub bibir. Tapi dia kata kat Lan jangan suruh aku berhenti merokok. Macam mana bibir kau nak pink? Kan betul tu Farah Wahidah. Kau nak bibir kau pink, kau pakai lip matte je. Kau pakai lipstick. Kau pandang lipstick nak tidur kau rokok. Lepas tu besok kau pinkkan balik. Maksudnya kecantikan kau tak berkekalan lah macam aku. Macam aku ni orang pergi mana pun vas. Kan. Thank you aku cuba. Tak ada benda lain, kau kena berhenti merokok. Tak ada benda lain yang boleh menyelesaikan masalah kau tu. Okay. So siapa berminat boleh komen saya berminat. So nanti HQ akan PM. So thank you so much semua. Kita akan jumpa lagi nanti. Assalamualaikum dan selamat malam. Okay, pukul 11 nanti akan buat live makeup dekat Lan punya Facebook. Okay. Terima kasih. Bye. Assalamualaikum.